Okay, so assalamualaikum, hello guys. Apa khabar korang semua, okay ke? Okay, so hari ni aku nak tunjuk kat korang cara buat kuetiau kung fu. So pertama sekali, panaskan minyak. Panaskan minyak ni. Okay, kena panaskan minyak ni. Okay, so ni kuetiau. Tak tepung jagung sikit dengan telur. So gaul-gaul. Kacau dia. Kacau dia. Pandai-pandai lah korang kacau lah. Kacau dia. Nampak, terkeluar pula. Allah, tergabung. Belangang lah aku ni. Apalah. Kacau. Lepas tu agak-agak minyak tu dah panas, korang goreng minyak lah ni. Okay. So dah berasap ke mana, dah panas dah. So letak elok. Goreng dia. Okay. Actually ni bukan aku punya forte pun. Tapi saja nak tunjuk lah. Aku minat masak kan. Ni ada juga orang tanya kenapa air biar pasang. Sebenarnya lagi bagus air pasang supaya korang ada air bersih sentiasa. Okay, goreng dia. Goreng sampai garing. Ada setengah kedai memang tak suka buat kuih kung fu ni sebab dia mengambil masa. Okay, ni dah nak garing kan ni. Alright. So lepas dah goreng, goreng okey. Lapiskan dia. So sekarang ni nak buat kuah. Okey. So letak air. Air 2 1/2. Okey. Lepas tu ni ada barang-barang dia. Apa ni, sawi, lepas tu cili padi ketuk, lepas tu udang. Udang bagi aku wajib lah, isi ayam sikit, kobe siam bunga ni. Lepas tu ada pak choy, masukkan semua. Lepas tu ada cili merah dengan cili merah, cili padi ketuk. So biar dia masak jap. Sambil-sambil biar dia masak tu. Okey, ini bumbu dia. Okey. Sikit chicken stock, sikit aji, sikit gula. Okey. Masukkan. Tunggulah sampai mendidih. So kuetiau yang dah garing ni letak atas pinggan. Okay, so bila dah mendidih macam ni, aku ada letak sikit sos tiram lah. Aku punya style lah Tak sikit sos tiram. Lepas tu gaul. Lepas tu sotong punya apa ni, kicap sotong sikit. Sikit lah sebab benda ni masam. Masam lah masin. Lepas tu air limau sikit. Sikit lah. Okay. Lepas tu dia dalam didih macam ni, udang pun dah masak. Ni aku ada sediakan sikit air tepung jagung. Masukkan. Dia kasi likat sikit. Lepas tu last sekali, pada dalam didih belok macam ni. Okay. Pasal aku padam dulu api ni, pasal aku masukkan telur. Gitu. Okay. So gaul sikit. Okay, dah settle. Jadilah kuetiau kung fu. Okay. So korang jangan lupa like, share dan subscribe channel YouTube aku. Kita jumpa lagi.